pada pagi ini ya saya mendapat banyak komen-komen ya -komen datang ke saya berkenaan dengan isu yang membabitkan isu panas. Selepas pemilihan parti timbul pula satu isu. Isu dia sekarang ini pada pakat ramai-ramai tutup ruangan komen di akaun-akaun media sosial. Ha, ini pula terjadi. Jadi pada pagi ini Ramailah kawan-kawan yang mesej saya bagi tahu dekat saya. Saya sebenarnya tak tahu apa benda. Dan saya pun uh, dah habis pemilihan ni, saya pun tengok-tengok kerja yang patut saya buat lah dekat kawasan dan sebagainya. Ah, mesej pula banyak datang. Saya baca lah satu persatu mesej diorang ni. Rupa-rupanya, Facebook Nurul Izzah, dia tutup ruangan komen untuk follower dia komen. Untuk rakyat komen. Untuk netizen komen. Jadi perkara ini dalam kita sekarang ini bergai, berpegang, berada di dalam parti yang bernama Parti Keadilan melaung-laungkan reformasi, kenapa takut dengan komen orang? Sebagai seorang yang sudah pun memegang jawatan tinggi parti, biarkan ruangan komen itu terbuka untuk dilihat. Jangan takut dengan komen orang. Komen rakyat ini penting. Saya tak pernah tutup. Saya yang jadi influencer pun, jadi youtuber pun, jadi tiktokers pun, saya tidak pernah tutup ruangan komen. Dan saya akan teliti semua pandangan-pandangan. Jadi ini dah menjadi satu kemuskilan kepada rakyat. Bagaimana kita nak menjadi panglima perang kalau tak berani mendengar kritikan? Saya tak tahulah. Daripada perjuangan itu yang dikatakan sebagai Nur Izzah sebagai kuat. Sekarang ini komen dia. Kau dah tutup ruangan komen. Orang komplain lah. Saya harap admin, admin yang menguruskan Facebook Nur Izzah ni kau buka baliklah komen tu jangan buat malu parti kita tak habis satu kau orang buat satu tak habis satu kau orang buat satu lagi sekarang ni kamu orang sedang menutup demokrasi tahu jangan buat malu macam mana saya tak kritik parti kalau macam ni keadaan ruangan komen media sosial kamu kamu orang tutup buat apa kau dah follower banyak-banyak Follower Nur Izzah dekat Facebook tu hampir satu juta tau. Ruangan komen pun kau tak boleh nak buka. Kalau macam tu jangan publikkan kita punya ni. Cuma ahli saja yang boleh tengok engkau. Lawak lah. Bila saya kritik, marah semua. Tapi benda macam ni lah. Sebab itu saya kata. Perjuangan sebenar orang yang bersama dengan Anwar Ibrahim ni. Kalau bandingkan Izzah dengan Rafizi, memang Rafizilah. Izah Izzah dia terpaksa berjuang untuk Anwar Ibrahim sebab bapak dia. Ni Rafizi ni orang luar ni. Bila saya cakap menyentuh marah nanti. Tapi tengok. Mental tak kuat. Komen tak boleh nak terima. Buka balik lah. Buat malu. Tengok Najib tu. Najib tu dulu orang kritik dia setengah mati. Dia buka ruangan komen. Kalau tidak macam mana kamu nak buat analisa orang suka kita ke tidak suka kita? Jadi daripada situ kita boleh lihat bagaimana kita nak bawa kita punya arah diri kita macam mana. Di sinilah komen orang-orang ni pada kita. Ini penting tau. Sebagai orang berpengaruh kita kena lihat komen orang. Kalau tak pernah kita lihat komen orang kita shock sendiri tau. Sekarang ini umpama kita ni shock sendirilah. Selepas meraihkan kemenangan, yang kemenangan tu tak begitu lama, kamu orang raihkan kegembiraan itu, nanti kamu nak berdepan dengan masalah yang ada dekat Sabah ni. Kena buktikan. Kena buktikan bahawa kita... Apa benda lah. Benda sekecil-kecil itu pun lah. Apa sensitif sangat? Apa takut sangat dengan komen rakyat? Rakyat ni yang naikkan kita. Tanpa rakyat, parti kita ni lingkup. Tanpa sokongan akar umbi, kita ni lingkup. Jangan kita syok duduk dekat atas. Macam saya ni. Kalau tak ada kawan-kawan yang ada menyokong saya setiap hari, saya buat media. Ingat saya boleh maju ke? Tak maju. Adalah menti follower saya dalam lima orang, sepuluh orang. Tapi apa dia? Kerana saya tahu meraihkan demokrasi. Ramai saya yang kritik saya buat live apa semua. Saya meraihkan. Tengok orang-orang PAS. Tengok pembangkang. Mereka kena kritik, kena hentam tiap-tiap hari. Dia buka ruangan komen. Kita ni parti yang dikatakan parti keadilan. Parti yang dikatakan mengamal demokrasi. Parti berbilang kaum. Eh, Tahu-tahunya komen pun kau takut. Koyak betul. Saya nak beritahu dekat timbalan presiden saya lah. Jangan koyak lah dengan komen orang. Kalau macam ini, macam mana kami ini nak komen? Kita ni sekarang ni, parti yang mempunyai 1.4 juta keahlian, bermacam-macam kepala, termasuk saya. Saya tak tahu tahu benda ni. Sehingga kan dah ramai mesej saya tadi, saya dalam lima, enam, tujuh saya baca, okeylah. Saya ingat main-main, saya pergilah dekat page Nurul Izzah ni. Saya tengok, eh betul lah tutup ruangan komen. Jangan buat malu lah. Admin Nurul Izzah ataupun Nurul Izzah sendiri tak tahu. Ataupun admin dia buat pandai-pandai. Adalah alasan nanti, eh, ini bukan kerja saya, kerja admin. Lawak tau. Ini bukan bukan saya suka-suka nak menghentam dia. Saya hormati dia dah jadi timbalan presiden. Atas walaupun suka tidak suka dengan kemenangan ini. Ini saya kena akur bahawa dia adalah timbalan presiden baru saya sekarang ni. Tapi ruangan komen tu bukalah. lah. Jangan buat malu. Kata ramai penyokong, kata ramai orang ni, lepas tu terluangkan komen. Takkanlah nak takut. Takkan tengok penyokong Rafizi. Dia punya penyokong, dia dah kemenangan dia RM9,000. RM9,000 lebih, hampir RM10,000 orang yang mengundi Nur Izzah. Rafizi RM3,000 lebih. Kalau orang yang RM3,000 lebih ni nak membalun kamu dekat ruangan komen, kamu ada RM9,000 orang yang menyokong kamu. RM9,000 akan balun yang RM3,000. Mana yang menang? Sembilan ribu lah. Sembilan ribu boleh balun yang tiga ribu. Sekarang ni balun lah. Panggil. Sekarang ini orang-orang yang kalau kita tengok. Waktu kita pemilihan parti yang lepas. Yang ini yang baru ni. Kan? Orang. Yang menyokong Rafizi ini sedikit. Tiktokers Nur Izzah. Blogger-blogger Nur Izzah. Semua ada. Menteri-menteri, support semua sekarang ni. Pergilah. Kenapa takut tutup ruangan komen? Dia orang akan bantu kamu nanti jawab. Sekarang ni TikTokers Nurul Izzah yang duduk menyokong Nurul Izzah ni pergi. Pergi Nurul Izzah buka. Buka ruangan komen. Ha, nanti ada geng-geng daripada TikTokers. Ada blogger-blogger dia tu. Ada tu yang saya tengok. Yang hebat-hebat semua yang menyokong dia. Kejap lagi dia. Backing kamu lah dekat sana. Dia akan bantai balik. Jadi takut sendiri sekarang ni tutup ruangan komen. Apalah. Saya tak tahu dah tutup parti reformasi ni dah jadi macam ni. Parti kedelan dah tak ada kedelan. Parti kedelan kena berani. Sendiri kena berani. Sendiri kena berani. Ini baru ini baru round baru start pemulaan tau. Ruangan komen dah tutup. Baru pemulaan, ruangan komen dah tutup. Belum lagi nanti kena balun dengan geng walaon ni. Belum lagi kena balun dengan geng pembangkang ni. Baru daripada parti sendiri dah mula takut. Kena tengok tu komen-komen orang. Kalau tidak macam mana nak tahu sentimen rakyat? Macam mana nak tahu sentimen pengundi? Kata dah, dah semua, semua, semua yang ada ahli-ahli dah sokong. Sekarang macam tu. Saya agak keraslah dalam siap cakap benda-benda ni. Tapi jangan buat kerja yang memalukan diri kita. Dah lah timbalan presiden. Oh baru naik jadi timbalan presiden. Dah tak boleh nak buat komen dah dengan timbalan presiden kami sekarang ni. Saya tak pernah komen dan saya jarang buka media sosial yang melibatkan Nur Izzah ni. Sebab sebelum-sebelum ini pada saya banyak benda yang tak penting untuk saya nak tengok. Kami daripada Sabah Sarawak ni bukan nak tengok sangat. Isu-isu yang ada dekat Timur Tengah ni. Yang kami tahu, orang dekat Sarawak ni yang kami tahu nasi ada di atas meja. Yang kami tahu dekat Sabah Sarawak ni kami nak pembangunan. Kita dah jadi kerajaan hari ni. Itu yang kami nak ambil tahu. Kejap lagi bila saya ada komen macam ini. Bila saya dah buat kenyataan macam ni, dia buka lah tu. Dia buka lepas tu, ada lah dia keluar kenyataan media. Kawan-kawan tengok lah. Nak tunggu kita ni cakap benda macam ni. Kena kuat. Berani buat, berani tanggung. Berani ambil cabaran, beranilah jawab. Ini debat dah tak berani orang dah tengok. Kita banyak tahu alasan-alasan yang menyemakkan kepala saya yang setengah fikir sekarang ni. Berdebat dengan Rafizi tak mau. Kita kata ini bukan budaya kita. Dah jadi pelik lah sekarang ni parti saya. Selepas dah menang pula, tutup pula ruangan komen. Benda kecil je, benda kecil-kecil je. Kalau lainlah kalau kita ni duduk parti PAS ke, parti pejuang ke, parti lain ke, parti UMNO ke, tak apalah. Sebab nama parti dia pun kita tahu. Ini parti kita namanya Parti Keadilan. Parti Keadilan tau, Parti Keadilan Rakyat. Ngeri dengar, Parti Keadilan Rakyat. Tak tahu keadilan dekat mana. Bantai cukup-cukup dengan Rafizi. Seolah-olah Rafizi dah tak ada jasa dengan Parti Kadilan ni. Bantai cukup-cukup. Selepas bantai Rafizi, pakat ramai-ramai jatuh ke Rafizi, kita katakan ini Parti Kadilan Rakyat. Yang dua tiga hari duduk dalam parti, yang tak tak tahu lagu parti, dia pun bantai Rafizi. Naik sampai timbalan. mana Lepas tu pula dah menang baru duduk dekat kerusi timbalan pergi tutup ruangan komen Saya ni buat media sosial hari-hari saya ni kena bantai dengan geng-geng kamu orang tu aku je Dekat YouTube aku kena bantai Dekat TikTok aku kena bantai Dekat Facebook aku kena bantai Saya lebih teruk kena bantai daripada Nurizah Okey je saya Belum lagi geng-geng UMNO pun bantai saya Geng-geng UMNO pun dah tak bantai saya Geng kuala on tak payah cakap lah Apa je Memalukan. <laughs> jangan buat malu lah. Hey. Nur Izzah please lah. Jangan buat malu parti tau. Jangan buat malu parti. Jangan buat malu diri sendiri. Puteri Reformasi. Pegang nombor dua dalam parti kerelan. Dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebagai bapak kamu sendiri. Malu tau kerja yang kamu buat ni. Zai, Zairul Lazlan Kenapa dia tutruk, uh, Ruang komen bro Tak tahu <laughs> Abdul Ghaffar Tuan Denia Semalam kau cool, Tapi hari ni taruh cili Bukan taruh cili Ni Tuan Abdul Ghaffar Orang komplain dengan saya Saya tak tahu tau Saya tengok mesej Saya tengok dekat Facebook Saya mesej banyak kat saya Saya buka Saya punya Whatsapp Banyak mesej saya buka saya punya TikTok message. Jadi saya pun pergilah dekat Facebook Nurul Izzah. Memang betul dia tutup ruangan komen. Ya eh. Saya tunjukkan. Nanti dia kata saya ni pula. Tak tahulah kalau sementara saya buka ni dia tiba-tiba buka pula kan. Pasal oh, saya Benda yang pelik-pelik, parti jangan buatlah. Kita sedang diperhatikan dekat luar, nak baikikan balik. Kau orang pergi buatlah benda pelik-pelik ni. Nah, mana boleh boleh mana ada boleh komen lagi orang. Ha. Dia dah tutup dah ruangan komen ni. Ni. Ni daripada komen dia ni dah tak boleh buka ah. Ha. Mana dah ada ruangan komen dah. Ha. lepas orang dah komen 4000 ni dia tutup ruangan komen. Nah, ini pun dia tutup. Ah. Ha. Nah, ini ada, dia buka ni. Yang ini dia buka, yang ini ni dua ni dia tutup ni. Saya tak tahu tau apa apa dia punya motif pergi tutup benda tu? Orang orang ni sedang follow dia. Biarkanlah dia orang nak komen kau, biarkan. Sampai waktu nanti orang dah bosan. Yusri Yusri Repsol kalah buatlah cara kalah duduklah diam-diam. Ini bukan cerita kalah buatlah cara kalah. Kalah dalam parti ini tanggungjawab kami masih sebagai orang yang membantu parti. Jangan kata kalah buat cara kalah ni Yusri Repsol ni kamu ni bangang. Saya nak bagi tahu, kami ni walaupun kalah dalam tim ataupun geng saya menyokong Rafizi, kami ni rakyat yang akan menyokong kita ni. Tanpa kami orang, siapa pun tak boleh duduk di atas tu. Termasuk Anwar Ibrahim tak boleh duduk atas tu. Daripada tahun 1998, kuasa rakyat yang menentukan Dato' Sri Anwar Ibrahim itu menjadi pemimpin sampai hari ini. Jangan kau cerita kalah, duk buat kalah. Kami ini yang mengundi. Parti ini, kau tu tak mengundi. Kau jangan cerita duk banyak. Jangan buat main-main. Kejatuhan pemimpin adalah disebabkan oleh kuasa rakyat. Sebab mana pemimpin tu kau bercakap lah setinggi mana. Gunung pun kau boleh tolak. Kalau rakyat tak sokong kau, mampus kau. Sebab tu jadi pemimpin ni jangan sombong, jangan angkuh. Tak percaya, nak tengok. Kamu orang menang, kamu orang duk bersukaria dekat atas lepas menang pemilihan parti. Ini bukan medan dia. Pemilihan parti bukan medan untuk kamu orang nak menunjukkan bahawa kamu punya bangga itu. Kita nak kena buktikan kita ada beratus-ratus adun, beratus-ratus ahli parlimen. Nah, itu dia. Kalau duduk pakat menang dalam pemilihan parti, tak ada masalah, tak ada apa. Banyak parti kat luar tu yang tak ada tak ada adun, tak ada ahli parlimen. Gerakan tu pun banyak juga. Parti Sabah Sarawak ni banyak yang pemilihan parti dia dan sebagainya. Kita ni pasal parti kita duduk dalam kerajaan. Yang nampaklah berprestis sangatlah menang dalam jawatan parti ini. Ini nak pergi cerita. Duk kalah, duk diam-diam. Apa? Lepas ni panggil Rafizi tu balik buat kerja. Tak percaya tengok. Ha, uh, duk, nak buktikan duk, yang kalah ni duk diam-diam. Rakyat, ahli, pengundi atas pagar. Yang akan tentukan nasib kamu orang tau dekat luar sana. Kalau kata duduk kalah yang diam-diam, tengok. Mampus parti ini Orang-orang macam kami inilah yang membukakan minda-minda kita ni supaya tidak kita lari daripada landasan perjuangan apa yang kita praktikkan selama ini. Kita melanggar ke banyak perkara lepas tu. Bila di peringkat kita, kita kata betul. Bila orang lain buat, kita ni daripada awal banyak yang dah tak betul. Nak diperbetulkan. Saya tak nak saya yes boss benda-benda yang tak betul ni. Benda keciknya ni buka je lah apa yang masalahnya. Ini soal Facebook dia je. Orang komplain ke saya, saya pergi lah pergi tahu. Kalau saya tak buat media macam ni, dia tak tahu. Bila saya buat macam ni, biar dia tahu. Biar dia buka balik. Tak buka balik pun dia jawab dalam kenyataan media dia. Nanti ada masalah apa. Mungkin dia kata masalah Facebook dia kena hack ke. Admin dia tersilap tekan ke. Tak apalah bagilah alasan kau sendiri. John Lucan, media sosial tu hak dia. Media sosial ni memang betul hak kita, tetapi bila kita jadi pemimpin, bila kita ni menjadi influencer, menjadi orang terkenal bila kita tutup komen dalam saat kita berada dalam keadaan macam ni, orang tanya. Orang kata kita penakut. Saya tak ada masalah. Kalau kau kata itu media sosial hak kita, kita sepatutnya jangan publikkan. Bila kita tak bila kita publikkan, ini bermaksud bukan hak kita seorang. Maknanya kita tidak nak bagi orang komen kita. Kita bagi tunjuk kita punya gambar dan apa semua. Itu pada saya Pengecutlah. Jauh lu tak kisah Izzah dah menang. Ini bukan masalah menang dan kalah. Nak tahu Izzah dah menang, ahli dah pilih. Kita tunggu. PRU, PRN ni. Tak kisah Izzah dah menang. Rakyat pilih. Kita tunggu pula jawapan macam tu. Ha. Jangan berlagak sangat bercakap dengan kemenangan parti. Saya nak bagi tahu John Lucan. Ini nak pergi cerita nak cerita benda yang orang kata tak payahlah. Bujang saya pun dah tak boleh nanti. Tapi saya bukan cerita kalah menang cerita sekarang ni kau tutup laman media sosial tu. Rakyat tanya, orang tanya, orang cari. Saya tanya, saya buatlah video ni supaya kita ni tahu. Kena berani terima kritikan. Duduk dalam politik puluh-puluh tahun. Daripada kecil sampai besar. Takut dengan kritikan. Hanya kerana kritikan Facebook. Kenapa? Simple je. Eh, hey, Yusri Repsol. Yusri Repsol, cepat sangat buat andaian yang tak betul pada Iza. Saya buat andaian, apa benda ni dia tutup? Saya dah tunjuk dah tadi. Buat andaian apanya? Komen lain boleh. Ada dua komen dekat atas. Dua dua yang dia post dekat atas tak boleh komen. Kat bawah boleh komen. So, min dia tutup lah. Eh netizen pun bukan bodoh lah. Jangan cuba bodohkan orang lah. Dalam pemilihan parti bodohkan orang. Ni kamu orang ni lagi nak jadi penjilat dekat sini. Tukang nak lagi. Membohong. Aduh hai. Saya bukan dua hari main media sosial lah. Itu sajalah saya tak mau lama-lama. Nanti ramai geng-geng yang menyokong Nurul Izzah ni tersakiti. Baik kamu orang pergi beritahu dekat Nurul Izzah, beritahu suruh buka. Dia punya ramai komen tu, orang nak komen dia. Selesai. Itu saja. Assalamualaikum.